Assalamualaikum dan salam sejahtera. Untuk kali ini kita akan membincangkan tentang apa akan berlaku sekiranya hemoglobin kita terlalu tinggi. Sebelum ini kita banyak membicarakan tentang apa akan berlaku kalau hemoglobin kita rendah atau kita sebut anemia. Sekarang ini terbalik pula. Apa jadi kalau hemoglobin kita terlalu tinggi? Seperti yang saya cakap dulu, darah kita majoritinya datang daripada sumsum tulang, tapi darah merah ini boleh juga dihasilkan oleh organ lain, dan dua organ yang utama ialah limpa dan hati. Seperti pesakit thalassemia, pesakit yang di mana ada kegagalan pembuatan darah di sumsum tulang, limpa mereka akan boleh membesar, hati mereka boleh membesar, dan organ ini boleh juga menjernihkan darah, tapi ia tidak efisien seperti sumsum tulang kita. Jadi selalunya majoritinya sekiranya kita dapat pesakit yang ada terlalu tinggi kandungan hemoglobin, selalunya bukan puncanya daripada luaran, selalunya datang daripada sumsum tulang kita juga. Jadi sumsum tulang ini bila dia membuat darah, dia adalah dikawal oleh satu jenis hormon. Hormon ini kita panggil erythropoietin. Erythropoietin ini dihasilkan oleh ginjal dan juga paru-paru. Kenapa dua organ ni yang menghasilkan erythropoietin? Sebab utama mengapa kita menggunakan darah ialah nombor satu ialah untuk membawa oksigen. Jadi oksigen kita ada kena dengan paru-paru kita. Jadi sekiranya kita kekurangan oksigen, paru-paru kita akan menghasilkan lebih hormon erythropoietin daripada biasa. Jadi kita akan menghasilkan lebih banyak darah. Begitu juga tentang ginjal kita. Sekiranya tekanan darah kita rendah, kita memerlukan tekanan darah yang lagi tinggi, jadi hormon erythropoietin juga akan dihasilkan dengan lebih banyak. Jadi kita akan menghasilkan lagi banyak darah, jadi hemoglobin kita pun akan menjadi naik daripada biasa. Jadi bila kita ada kekurangan oksigen, bila tekanan darah kita rendah, maka akan jadi simulasi daripada kita punya buah pinggang dan juga paru-paru, kita akan menghasilkan lebih darah daripada biasa. Tetapi dalam banyak ini ada satu elemen yang penting, di mana kalau kita merokok, bukan saja kita meninggikan tekanan darah kita, tapi kita juga kekurangan oksigen. Jadi majoriti pada pesakit yang datang ke klinik saya disebabkan oleh polycythemia, ianya boleh hilang sekiranya mereka berhenti merokok. Jadi itu adalah elemen yang penting, ya. Jadi secara dasarnya, mengapa berlaku polycythemia ini, dia sama ada sumsum tulang kita menghasilkan lebih banyak darah pada biasa, hasil daripada stimulasi daripada erythropoietin ataupun lain-lain. Tapi selalunya sekiranya sumsum tulang kita yang bermasalah, dia tidak tunggu stimulasi daripada luar, dia dengan sendirinya dapat menjana hemoglobin tanpa elemen-elemen lain. Jadi fenomena ini kita panggil primary polycythemia. Fenomena kedua ialah reaktif polycythemia, di mana dia reaktif kepada environment kita, sama ada kita tidak cukup oksigen ataupun kita kurang darah. Jadi hormon-hormon dihasilkan oleh organ-organ lainnya akan membuat sumsum kita menghasilkan lebih banyak hemoglobin daripada biasa. Jadi kalau merokok, dia adalah reaktif. Sekiranya kita tidak cukup oksigen, kita ada sleep apnea, malam-malam kita bernafas tidak cukup dalam, maka kita akan ada masalah polycythemia. Sekiranya kita ada masalah dengan injap jantung, sekiranya kita ada masalah dengan asma yang sangat serius, kekurangan oksigen berlaku dalam badan kita dan kita akan menghasilkan lebih banyak oksigen, hemoglobin daripada biasa, maka kita boleh dapat polycythemia juga. Okey, jadi sebagai contoh, ya, ini salah seorang pesakit saya yang mengidap polycythemia. Kalau kita lihat hemoglobinnya, kalau normalnya 13 hingga 18, pesakit ini 20.2. Jadi ini tidak normal. Sesuatu perlu dilakukan untuk, nombor satu, mengetahui mengapa ianya berlaku, dan kedua, kita kena siasat sama ada perlu kita mulakan rawatan. Jadi gejala yang kita dapat sekiranya kita terlalu banyak hemoglobin ini, pengaliran darah ke otak akan mungkin terjejas. Kita akan selalu dapat sakit kepala, pandangan kita kabur, dan juga kulit kita kadang-kadang tidak dapat dapat oksigen dengan efisien, jadi dia senang gatal dan dia kelihatan merah, ya. Jadi fenomena ini kita panggil plethora. Jadi sekiranya ianya berlaku dan juga hemoglobin yang tinggi, itu salah satu gejala di mana kita patut membuat sesuatu. Jadi kita akan perlu jumpa dengan doktor kita lah, ya. Jadi kadang-kadang perlu kita juga melakukan ultrasound pada jantung dan juga buah pinggang kita, supaya memastikan tidak ada masalah dengan injap dan juga tidak ada masalah pembesaran atau kerosakan pada buah pinggang kita.
Selalunya kalau kita bercakap dengan orang, mereka selalu risau, "Oh, perlukah kita melalui, ujian sumsum tulang?" Sebenarnya kalau disebabkan oleh, hemoglobin darah tinggi, selalunya kita tidak perlu buat, perkara ini. Ya, kadang-kadang ia perlu sekiranya siasatan kita tidak dapat menghasilkan apa-apa sebab mengapa hemoglobin itu tinggi, tapi saya rasanya itu bukan test pertama yang kita buat. Jadi, ada cara lain untuk mengetahui sama ada sumsum tulang kita bermasalah atau tidak, iaitu dengan ujian darah untuk melihat sama ada kita ada mutasi kepada sumsum kita, dan ujian ini kita panggil mutasi JAK2 yang boleh didapat daripada pakar-pakar darah anda. Okey. Selalunya dari segi penyiasatan, kita perlu berjumpa doktor kita, dan sekiranya perlu mereka akan refer anda untuk berjumpa dengan pakar darah, kerana siasatan yang terperinci hanya boleh dilakukan oleh pakar darah. Okey. Sekian, terima kasih.